Selepas lebih setahun berjuang, akhirnya MUDA didaftarkan secara rasmi pada 23 Disember lalu, kata Presidennya Syed Saddiq Syed Abdul Rahman. Pada sidang media sebentar tadi, beliau berkata kejayaan itu bukti institusi kehakiman negara telah mengagungkan demokrasi dan perlembagaan persekutuan dengan memelihara prinsip pemisahan kuasa yang akhirnya menyebabkan MUDA berjaya didaftarkan secara rasmi. Kita terima pendaftaran secara rasmi daripada Jabatan Pendaftar Pertubuhan pada 23 Disember melalui email dan semalam Wakil MUDA sudah mendapat surat rasmi daripada ROS, katanya. Bagaimanapun, beliau meminta maaf kepada semua pihak kerana tidak dapat memaklumkan kejayaan itu lebih awal kerana semua kepimpinan parti terbabit dalam misi sukarelawan membantu mangsa banjir khususnya di Pahang. Menyentuh mengenai keahlian parti itu ketika ini, beliau berkata partinya menerima lebih 60,000 permohonan keahlian sebelum ini dan angka itu dijangka bertambah dengan sistem pendaftaran secara atas talian yang lebih mudah dicapai. Jelasnya MUDA menggunakan pendekatan itu bagi mengelakkan timbul sebarang kerenah birokrasi dengan mengutamakan proses pendaftaran yang lebih telus dan terbuka